Si Ruka lah buat kita eh. Mesti pandai main kita. Guy-guy daripada group mana ni? Daripada group Donkey Rider. Donkey Rider. Ni kemah ni muat ni. Seorang lagi datang boleh tiga orang tidur. Lepas tu kalau ada hemok boleh pacat tepi air ni. So yang sini kawasan ni dia cetek sikit. Belah depan tu dalam. So tapak kemah hari ni tak ada orang, tak berebut, orang tak ramai, so boleh check out lewat lah besok. So geng, marilah memeriahkan Abang Wan, Charul, siapa lagi? Azul, mari. Hey, bakar-bakar kat sini. So di sini kita pacat. Ketak tika haji, main gitar, lepak sini, ngopi sampai malam. Mantap. Yang tiada rembang, saumpama hamba. Bagai tiada nyawa, pasti hilang suatu hari tanpa disadari. La la la. Menjelang kemesraanku yang dirindu hanya syahdu. Mahu jadi kekasih.
Alhamdulillah geng, kita dah selamat packing barang camping bersama geng-geng fine artist Madi Haji. So ingat bertemu lagi untuk video yang datang. Bye, assalamualaikum. Memang mantap Mesa Valley. Mantap.